Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UITM di hatiku. Selamat datang kami ucapkan ke Virtual Innovation Week. Bersama kita anda pada hari ini, saya Muhammad Syahrul Nabil bin Yusuf memegang portfolio Exco Perhubungan Alumni dan Pengantarabangsaan. Dan saya Muhammad Izzuan Hafiz bin Muhammad Roslan memegang portfolio Exco Kerjaya dan Jaringan Industri. Baiklah SN, semenjak Virtual Innovation Week ni berjalan, kita sudah pun sampai di hari yang keempat. Betul tu Izzuan. Hari pertama kita telah saksikan kelab-kelab fakulti. Salah tu. Hari pertama kita tengok kelab kepimpinan. Hari kedua baru kelab fakulti. Betul. Dan hari ketiga kelab inovasi. Dan hari keempat kita akan menayangkan pula video daripada kelab-kelab komunikasi. Kelab komunikasi ni dia ada banyak yang dalam cawangan Terengganu merangkumi ketiga-tiga kampus. Tapi pada malam ni kita akan tayangkan 14 buah kelab video yang akan ditayangkan. 14? Banyak tu. Baiklah, tanpa membuang masakan lagi, kita teruskan ke tayangan yang pertama daripada 3 buah kelab, iaitu kelab UniQ, kelab VCSP dan kelab Depan. Tanpa membuang masa lagi, roll out. Virtual Innovation Week, Unit Kualiti Mahasiswa UITM Cawangan Terengganu. UniQ adalah singkatan kepada Unit Kualiti Mahasiswa. Unit ini telah ditubuhkan pada tarikh 17 Oktober 2014 dan telah dirasmikan pada tarikh 11 Mac 2015. Unit Kualiti Mahasiswa juga ditubuhkan bagi melengkapkan student governance di UITM Cawangan Terengganu. Visi Unit Kualiti Mahasiswa ialah menjadikan UniQ sebagai unit yang menguruskan hal ehwal pelajar agar UITM Cawangan Terengganu mencapai maklumat ke arah pusat latihan dan penyelidikan kepimpinan mahasiswa menjelang tahun 2021. Misi UniQ ialah memberi tunjuk ajar dan inisiatif yang berguna kepada kelab dan persatuan UITM Cawangan Terengganu bagi membaiki sistem pengurusan kualiti iaitu SPK yang sedia ada. Sijil lulus audit ini akan diberikan kepada semua ahli UniQ. Sijil ini sebagai tanda penghargaan kepada ahli dalam menjalankan tugas di dalam UniQ. Sijil ini juga dapat digunakan selepas tamat tempoh pembelajaran serta sah digunakan untuk mencari pekerjaan nanti. Sekarang kita akan beralih ke carta organisasi. Pengarah UniQ pada semester ini ialah Nurul Amirah binti Zakaria. Ini merupakan carta organisasi bagi tim kampus Dungun. Seterusnya ini merupakan carta organisasi bagi tim kampus Bukit Besi. Dan yang terakhir ini merupakan carta organisasi bagi tim kampus Kuala Terengganu. Green Campus, Campus Dungun. Pertama ialah menempatkan atau menyediakan lagi banyak tong sampah kita semula di sekitar kawasan universiti. Kebaikannya adalah untuk memudahkan urusan dan dapat memupuk warga universiti, terutamanya pelajar, untuk menyetar semula kerana telah disediakan tong sampah kita semula. Seterusnya ialah mewujudkan aplikasi dengan reward system. Contoh, mewujudkan apps seperti HiRed untuk memberi tugasan dan ganjaran kepada pelajar sekaligus menaikkan semangat pelajar untuk mengamalkan aktiviti mesra alam. Green Campus, Campus Bukit Besi. Menubuhkan carpool dalam kampus. Carpool banyak memberi kemudahan kepada semua pengguna, terutama pelajar, di mana mereka yang ingin pergi ke dewan kuliah boleh berkongsi bersama kereta. Walaupun setiap daripada pelajar mempunyai kereta peribadi masing-masing, lebih baik kita amalkan carpool dalam kehidupan universiti kita. Green Campus, Campus Kuala Terengganu. Recycle Hub. UITM mewujudkan sebuah hub atau pusat untuk mengumpulkan sampah ataupun bahan yang boleh dikitar semula. Kebaikannya dapat menyemarakkan semangat mengumpulkan barang kita semula dalam kalangan pelajar. Seterusnya, Cycling Washing Machine. Idea ini telah diinspirasikan oleh sebuah video yang telah di social media baru-baru ini. Di dalam video tersebut, pelajar ini menggunakan tenaga manusia untuk menghidupkan mesin basuh pakaian tersebut. Dan kebaikannya dapat menambah kemudahan dobi layan diri di UITM dan dapat menjimatkan penggunaan kuasa elektrik sekaligus dapat mengurangkan penghasilan karbon yang menyebabkan pemanasan global.
Di sini adalah merupakan beberapa aktiviti UniQ seperti majlis penutupan dan pembukaan audit, bengkel audit dan banyak lagi. Ada ciri-ciri kepimpinan? Ingin menjadi seorang pemimpin? Marilah sertai kami dengan scan QR code yang tertera. Kami sedang mencari ahli baru. Itu sahaja daripada kami, Unit Quality Mahasiswa. Quality is our priority. Kampus Dungun bagi sesi 2020 dan 2021. Kelab debat Kampus Dungun terbahagi kepada tiga kategori, iaitu pendebat bahasa Melayu, pendebat bahasa Inggeris dan pengurusan. Untuk pendebat, jangan risau kerana jika anda tiada basic debat, insyaAllah alumni dan senior-senior yang berbakat akan menolong daripada A dan daripada A to Z kepada anda. Dan kepada siapa yang berminat untuk menjadi pengurusan, menjadi sebahagian daripada pengurusan, boleh juga sertai kerana kami juga mengajar untuk mengurus basic-basic menguruskan event. So, seramai-ramai jom sertai kami di Kelab Debat dan Pidato Kampus Dungun, dan juga bagi Kampus Bukit Besi, boleh sertai di Kelab Debat dan Pidato Bukit Besi. Itu je daripada saya. Bye. Assalamualaikum.
Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Syairah dari UiTM Cawangan Terengganu, Kampus Bukit Besi. Saya memegang jawatan sebagai naib presiden bagi Kelab Debat dan Pidato. Saya seorang pelajar semester 4 dan bercakap daripada pengalaman sendiri, kelab ini banyak memberikan keyakinan terhadap diri saya untuk bercakap di khalayak ramai serta ia juga menjadikan sebagai pengalaman yang berguna kan dibawa ke alam pekerjaan nanti. Misi kelab kami adalah membentuk ciri-ciri kepimpinan, kaitkan daya pemikiran yang kritis serta menerap nilai-nilai murni dalam kalangan ahli debat agar mereka mampu menjadi graduan yang berdaya saing, global dan beretika. Sekian daripada saya. Terima kasih. Okey, baiklah, macam mana video-video tadi? Menarik tak? Mestilah menarik. Okey, video-video tadi tu merupakan kelab-kelab daripada UniQ, BCSP dan juga debat. Seterusnya? Seterusnya, kita akan menayangkan video tiga buah kelab lagi, iaitu EACC ataupun lebih dikenali sebagai East Asian Culture Club dan juga Kelab Skaters dan juga kelab Last Toughies. Betul. Roll it. Let's go,
About stranger love, 第一次见面的时候我马上心动了。 Oh girl,
Wah, hebat ketiga-tiga kelab ini. Sangat menarik video-video yang mereka telah buat. Baiklah, seterusnya video daripada ketiga-tiga buah kampus dan di mana kelab yang pertama iaitu kelab Sekretariat Rupa Negara daripada kampus Dumen. Seterusnya kelab SIC ataupun dikenali sebagai Student Islamic Council daripada kampus Bukit Besi. Betul-betul. Dan juga daripada kelab KMI, kelab Minda Islam daripada kampus Kuala Terengganu. Tak perlu buang masa lagi, mari persilakan. Jalan untuk tertubuhnya negara baru Malaysia itu sudahlah terbentang dengan jelasnya. Inilah yang dikehendaki satu teladan. Kerana dunia pada waktu ini bergaduh berbagai-bagai. Bergaduh kerana kelas orang ini lain. Bergaduh kerana bangsa orang ini lain. Bergaduh kerana bahasa orang ini lain. Bergaduh kerana agama orang ini lain. Tapi bagi pihak kita, kita boleh hidup dengan baik. Dengan manis muka. Dengan perasaan kasih mesra antara satu dengan lain. Tidak terkira apa bangsa, apa agama, apa apa, apa kulit, apa pun kita tak kira, asal kita boleh duduk sama sekali sebagai satu bangsa. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Setelah dijajah oleh Portugis, kami kasih dan orang Inggris. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Dari orang semenanjung, Borneo dan pulau. Mari kita jaga kita, jadi kami dan mereka. Sama-sama pun berselesa, mohon dan merdeka. Melayu asli, Cina, India. Kadazan, Iban, Bugis pun ada. Semua kaya dengan budaya. Di bawah kibaran satu bendera. Student Islamic Council SIC adalah sebuah persatuan Islam di UiTM Terengganu, kampus Bukit Besi yang telah ditubuhkan pada tahun 2014. Visi SIC ke arah pembentukan imej Student Islamic Council sebagai sebuah persatuan Islam yang produktif, progresif dan profesional. Akhir sekali, misi SIC adalah untuk melahirkan mahasiswa dan mahasiswi yang berketerampilan dari aspek sahsiah, akademik dan kepimpinan serta
menjadi role model bagi masyarakat kampus.
video-video daripada kelab-kelab komunikasi. Ya. Yeah. Mantap-mantap video mereka. Sangat menarik. Editing memang power. Okey, jadi seterusnya kita akan menayangkan 3 lagi video daripada kelab-kelab komunikasi, iaitu daripada kelab KBA atau lebih dikenali sebagai Kelab Bahasa Arab yang berada di kampus Kuala Terengganu. Dan juga kita akan ada video daripada Elite, iaitu English Language and Literature, juga daripada kampus Kuala Terengganu. Dan akhir sekali juga, bukan akhir sekali, maafkan saya, untuk sesi ini ialah Kelab PKA ataupun lebih dikenali sebagai Pusat Kecemerlangan Akademi yang berada di kampus Dungun dan Kuala Terengganu. Baiklah, kita nak tak nak tunggu-tunggu lagi. Jadi tanpa buang masa, mari kita roll out. Finally, after such a long day, I can read this now. So, oh, didn't see you there. Hi. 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 Yeah, probably. Dennis, do you have plastic? Why do you ask? Because I want to keep all my food. With plastic? Yeah. Why would you even want to use plastic? It's not eco-friendly.
So you have any other idea? Yeah, I mean, yeah, sure. You can have my food container. Oh yeah! It's more suitable and it's way more safer for the food. Thanks, this is a good idea. Thanks, bro. And you're welcome, no problem. What are you doing? I'm showing you a way. Why? Because I'm not using it anymore. Okay, can you reuse it by refilling it? So that you know you don't have to buy a new bottle and it's more environmental friendly. Oh. Yeah, why did I think of that? Thanks, bro. Yeah, no problem, sure. Recycling. Other than recycling to earn pocket money and bring in lunch boxes, the members of the Elite Club have came up with the idea of adding more recycling bins around the campus. There are three types of recycling bins with three different colors. The blue bin is for paper waste, brown is for glass, and lastly, the orange bin is for aluminium and plastic waste. This will help to ensure students to practice recycling in their daily lives. In conclusion, these are the ideas that the Elite Club came up with to make our campus into a more green campus. Aku pernah dengar cerita
tentang dunia akhir zaman ini. Betapa situasi kita diuji. Oh teman, manusia terus buntu. Kebenaran tak bersatu dan agama direndahi dan dihina. Hina. Kita terus bergaduh sama sendiri. Musuh bersatu terus menghancuri. Hingga kita terus lanjut dengan dosa tanpa rasa. Diru habati dan arah tujuku. Sekarang ku bertanya pada diriku, semua apa yang ku mampu laku. Cara apa lagi yang terbaik teman. Oh yeah, yeah. Mungkin kau rasa ini semua normal. Kamu kira saya takkan dipersoal. Lalu kau diam terlalu peluk tubuh. Dengarilah. Perjuangan dewa ini bukan mudah. Namun bukan alasan berpaling tadah. Walaupun kau ditentang kau terus tabah. Dengarilah. Jangan terpesona dengan putus asa. Tetap pengaruh fata murkana dosa. Segeralah kau pinta pada yang Esa. Oh tidakkah kau berduka melihat rumah ini terus dipijar di letak. Kemula kelambira, hati turun stamina. Sanubari suramira, iman terbuka mira. Kau sanggup bermaksiat dengan tenang berjam-jam. Namun ibadah kau tak mampu untuk berjam-jam. Kau buka aurat, tak rasa bersalah maka bangga. Buka-buka untuk mengejar pujian dan nama. Zaman untuk arah pula sevisi sara. Dan ada tak jaga pandangan mata. Tenanglah, tenanglah. Ku bukan menghukum, ku hanya menunggu. Tukar aku, ku bukan sempurna. Kau aku kan ku syurga. Tenanglah, ku bukan menghukum. Ku hanya menguntungkan anakku. Ku bukan sempurna, ku hanya mengajar. Dengan harapan kau aku kan ku syurga. Dengarilah. Perjuangan dewa ini bukan mudah. Namun bukan alasan berpaling tadah. Walaupun kau ditentang kau terus tabah. Dengarilah. Jangan terpesona dengan putus asa. Terpengaruh fata murkana dosa. Segera UiTM Cawangan Terengganu telah menubuhkan sebuah radio kampus yang bertujuan untuk menjadi salah satu medium penyampaian maklumat kepada warga kampus dan komuniti mahasiswa. Radio Kampus UiTM Terengganu atau RKUT ditubuhkan pada tahun 2005 dan telah dinamakan semula pada tahun 2011 dengan nama Mayu FM. My FM merupakan radio kampus kedua di UiTM selepas radio UFM di UiTM Shah Alam dan radio kampus pertama di Pantai Timur. My FM sudah berusaha meningkatkan kualiti penyampaian dan keberkesanan maklumat yang disalurkan kepada pendengar sama ada melalui siaran radio maupun di platform media sosial seperti Facebook, Twitter dan juga Instagram. Kepada media, ke pusat media seperti stesen TV dan radio yang diadakan setiap tahun, mendedahkan kru Mayu FM kepada dunia penyiaran sebenar dan membuka mata para pelajar kepada peluang kejayaan yang luas dalam bidang ini. Pelbagai pencapaian peringkat kebangsaan dan antarabangsa telah diraih oleh Mayu FM. Pada tahun 2014, MyFM telah mendapat pengiktirafan daripada World Radio Talent Association yang berpangkalan di Sepanyol apabila menjadi satu-satunya radio daripada Malaysia dan Asia Tenggara ke cabaran radio dunia atau World Radio Challenge WRC pada tahun 2014. Tidak puas dengan pencapaian tersebut, MyFM sekali lagi melakarkan nama dalam buku The Malaysia Book of Record apabila berjaya melakukan siaran luar konti paling lama iaitu selama 72 jam tanpa henti. Dan rekod itu belum lagi dipecahkan oleh mana-mana lagi stesen di Malaysia. Biarpun komuniti mahasiswa di kampus itu tidak berlatar belakangkan bidang pengajian komunikasi massa dan penyiaran, namun minat dan bakat serta kesungguhan MyFM tidak disia-siakan begitu sahaja. MyFM terus aktif dalam dunia produksi di hadapan kamera di bawah nama MyFM Studio. Sehingga kini, MyFM Studio telah berjaya menerbitkan 5 buah filem. Semua filem ini merupakan 100% hasil kerja kru MyFM sendiri.
Sebanyak 3 filem berjenis seram iaitu Karah, Karah 2 dan Karah 3 serta 2 lagi filem romantik bertajuk I Love You Sayang dan Adakah Kau Jodohku. Menyedari ruang kreatif berkembang begitu pesat terutama menerusi media sosial dan platform dalam talian, MyFM Studio turut menerbitkan video-video untuk paparan di saluran YouTube dan Facebook MyUFM. Kerja kreatif sebegini mampu melahirkan lebih ramai mahasiswa yang boleh berjiwa besar dan berfikiran terbuka. Di MyFM pastinya lebih extra. Okey, sebelum kita mengupas topik kita pada hari ini, mari kita dengarkan dulu lagu Friends dari BTS, Jimin. Dengarkan dulu dari MyFM pastinya lebih extra. Hai. Nak tahu topik apa yang kita bincangkan pada hari ini? Nak tahu lagi lebih lanjut? Jom! Apabila berbicara mengenai tema Go Green, perkara yang terlintas dalam fikiran orang ramai adalah kehijauan flora. Jadi, kami muncul dengan idea untuk menghasilkan racun serangga organik. Istimewanya, racun serangga organik boleh dihasilkan menggunakan bahan-bahan yang mudah untuk didapati seperti lada atau bawang putih. Jadi, secara tidak langsung, kos untuk menghasilkan racun serangga organik adalah rendah. Selain itu, racun serangga organik berupaya untuk mengurangkan risiko penyakit kronik yang diaktifkan oleh bahan kimia yang mungkin terkandung dalam racun serangga sintetik. Jadi, macam mana? Agak hebat bukan? Ada lagi lah. Semenjak PKP, ramai suri rumah yang mula berjinak-jinak untuk bercucuk tanam. Tentu sahaja salah satu perkara wajib untuk bercucuk tanam ialah racun serangga. Ramai yang tahu tentang racun serangga organik tetapi terlalu sedikit pendedahan yang diberikan. Mungkin penerangan ini dapat membuka mata ramai pihak untuk mengenali racun serangga organik. Sekaligus dapat menaikkan nama UiTM City. Kat! Kembali menemani anda di siaran MyFM pastinya lebih extra. Okey, kita sudah pun berada di penghujung segmen kita pada jam ini. Terima kasih kerana sudi mendengarkan kami di MyFM dan teruskan setia bersama MyFM untuk segmen yang lebih menarik. Jumpa lagi MyFM pastinya lebih extra. Tiga. Wah. Video dua yang terakhir tadi sangat menarik. Betul. Okey, sekarang ni saya rasa korang semua dah penat. Saya pun dah penat, Izwan pun dah penat. Jadi dengan telah bermainnya dua video yang terakhir tadi, maka kami rasa kami boleh mengundurkan diri dah kan? Belum. Kita tak announce lagi pemenang. Ada pun lah. Ada. Wah. Ini yang semua tunggu-tunggu. Okey, jadi siapa pemenang tu? Mari kita tengok. Di tempat yang ketiga, jatuh kepada KBA. Di tempat yang kedua, jatuh kepada VCSP. Di tempat yang pertama, jatuh kepada Elix. Tahniah diucapkan ke atas ketiga-tiga kelab yang telah memenangi video yang terbaik. Mereka, they deserve it lah. They deserve it. In my opinion, they deserve it. Tapi yang tak menang itu tak apa. Kita boleh cuba lagi di masa yang boleh akan datang. Boleh cuba lagi di lain kali. Maka pemenang pun dah kita sebut. Maka tamatlah sudah VIW pada hari ini. Kita bertemu lagi pada hari yang lain bersama host yang berbeza dan masing yang sama dan juga kelab yang berbeza. Kelab yang berbeza dan masing dalam rancangan yang sama. Jadi, bye-bye. Bye-bye.